Terima kasih Tuan Sri Yang Tua. Soalan daripada Semambu menyentuh soal keselamatan jalan dan trafik di Bandar Kuantan. Saya kalau boleh nak dapat sedikit penjelasan daripada Wakil Semambu, tapi dia tidak ada. Jadi saya kongsikan sikit ayatnya agar saya tidak salah faham tentang soalan ini. Soalan pertama, adakah penarafan jalan keempat lorong untuk jalan Sungai Lembing sehingga ke Taman Impianku atau tol simpang lampu trafik akan bermula dan bila penarafan dijadualkan? Saya rasa penarafan ini mungkin penaik tarafan ataupun pembesaran maksudnya. Untuk soalan yang pertama ini, sebenarnya cadangan untuk naik taraf jalan Sungai Lembing dari Kampung Padang hingga ke simpang tol Bukit Goh telah dipohon dalam rancangan Malaysia ke-12 dan projek ini akan dilaksanakan apabila kelulusan diperolehi. Soalan kedua Wakil Daripada Semambu adalah masalah jalan Haji Ahmad Kuantan yang tidak rata membahayakan pengguna jalan raya, adakah kerajaan negeri dan agensi terbabit akan membuat penaik tarafan untuk jalan tersebut? Jadi ini pun saya rasa satu soalan yang kurang tepat. Sebenarnya jalan Haji Ahmad Kuantan merupakan sebuah jalan persekutuan. Jadi kita tak nampak jalan buat masa ini untuk dinaik taraf dengan ruang persekitaran yang ada. Apa yang dibuat oleh kerajaan melalui JKR apabila berlakunya kerosakan jalan, kita akan membuat penyenggaraan. Jadi untuk jalan ini, notis kerosakan ataupun notis of defect telah pun dipohon kepada JKR bagi kerja-kerja membaiki jalan yang rosak dan akan dilaksanakan apabila peruntukan diterima untuk situ. Boleh saya